Selamat pagi bos, Mercedes E280 Avantgarde 3.0 Auto tahun 2007. Kereta cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya jual cash sahaja. Kalau berminat, boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada sunroof. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Aircon semua okey, tak ada masalah. Aircon sejuk.